Cerita daripada TV3 kan? Ya, betul. TV3. Siapa cakap ni? Dia cakap. Okeylah. Saya Lara. Aisyah. Bukanlah Aisyah, Lara saja. Saya sebenarnya berasal daripada Sabah. Oh, Sabah. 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 Saya dekat sini kerja. Saya kerja. Sekarang ni saya join grup-grup ni. Grup apa ni? Okey, kita akan nyanyikan lagu Lara Muda. Belakang. Lagu ni lagu Wine. Tapi malam ni Lara nyanyi solo lagu Lara. Boleh. Okey, cuba Lara. Lara.